A. Arloji. A. Arloji. B. Buku. B. Buku. C. Cangkul. C. Cangkul. D. Donat. D. Donat. E. Eskavator. E. Eskavator. F. Foto. F. Foto. G. Gitar. G. Gitar. H. Helm. H. Helm. I. Intan. I. Intan. J. Jendela. J. Jendela. K. Kamera. K. Kamera. L. Lampu. L. Lampu. M. Mobil. M. Mobil. N. Nasi. N. Nasi. O. Obeng. O. Obeng. P. Payung. P. Payung. Q. Quran. Q. Quran. R. Rumah. R. Rumah. S. Sepeda. S. Sepeda. T. Televisi. T. Televisi. U. Uang. U. Uang. V. Vas. V. Vas. W. Wayang. W. Wayang. X. Xilofon. X. Xilofon. Y. Yo-yo. Y. Yo-yo. Z. Zaitun. Z. Zaitun.